Salam pelabuh yang dihormati. Perkhidmatan analisis sedang berhubung dengan anda guru, Markets. Mari kita mulakan dengan beberapa maklumat ringkasan tentang syarikat. Jika anda mahu, anda boleh menjeda video. Kami mencadangkan untuk melihat dengan lebih dekat semua penunjuk syarikat. Kami akan menganalisis penunjuk utama syarikat DraftKings Inc. Tikar, DKNG. Semakan ini adalah berdasarkan data pada 18 Mei 2025. Secara klasifikasi guru, market syarikat DraftKings Inc. tergolong dalam subkategori. Leisure Ratis, 29 syarikat mengambil bahagian dalam analisis dan ini cukup mewakili. Kita akan melihat penyelesaian akhir pada penghujung video ini. Keputusan keseluruhan untuk syarikat berkenaan ialah tolak 8.5 daripada 10 mata. Keputusan purata untuk subkategori ialah tolak 0.5 mata. Jika anda melihat secara meluas dalam pasaran saham secara keseluruhan, kita akan melihat bahawa keputusan purata untuk pasaran secara keseluruhan ialah 1.9 mata, berbanding penarafan syarikat tolak 8.5 mata DraftKings Inc membandingkan dinamik harga saham syarikat DraftKings Inc dan syarikat subkategori Kita melihat bahawa lebih 12 bulan saham DraftKings Inc menunjukkan dinamik tolak 16.4% Berbanding dengan dinamik harga bagi subkategori sebanyak 12.7% Ini tidak bermakna apa-apa yang pasti tetapi perlu untuk mengingati fakta ini Permodalan pasaran syarikat DraftKings Inc bernilai 32.82 bilion dolar. Permodalan pasaran subkategori ialah 196 bilion dolar. DraftKings Inc menyumbang bahagian sebanyak 16.715% dan merupakan salah satu syarikat terbesar dalam subkategori. Nilai buku syarikat ialah 0.84 bilion dolar. Dengan permodalan subkategori sebanyak 56 bilion dolar. DraftKings Inc menyumbang bahagian sebanyak 1.517%. Setelah membandingkan saham bursa saham dan nilai buku, kita melihat perkara berikut. Bahagian yang diduduki DraftKings Inc dalam subkategori apabila menilai permodalan pasaran ialah 16.715%. Permodalan nilai buku ialah 1.517%. Ini adalah 91% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Penilaian bahagian pasaran dan nilai buku organisasi dalam subkategori, buruk, tolak satu mata. Hutang organisasi berjumlah 1.857 bilion. Hutang kepada nilai buku ialah 221.1% daripada modal syarikat. Penarafan hutang syarikat sangat teruk, tolak dua mata. Nisbah harga saham kepada keuntungan syarikat ialah kosong. Purata dalam subkategori ialah 39.5, iaitu lebih teruk daripada purata dalam subkategori. Penilaian nilai pasaran saham kepada nisbah pendapatan berbanding dengan syarikat dalam subkategori, sangat buruk, tolak dua mata. Keuntungan untuk 12 bulan lepas adalah tolak 399 juta dolar. Pendapatan hadapan untuk 12 bulan akan datang dijangka 1,289 juta dolar iaitu 223.3% lebih daripada paras semasa. Penilaian penunjuk unjuran keuntungan masa depan berbanding dengan subkategori boleh dilalui kosong mata. Nisbah harga kepada jualan syarikat ialah 6.6. Purata bagi subkategori ialah 2.5 iaitu 164% lebih tinggi daripada subkategori. Penilaian nilai pasaran saham kepada nisbah hasil berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, buruk, tolak satu mata. Hasil untuk 12 bulan lepas ialah 5,000 juta dolar. Pendapatan masa depan untuk 12 bulan akan datang tidak diketahui. Ini negatif untuk syarikat. Penilaian jangkaan penunjuk volum jualan masa depan berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, buruk, tolak satu mata. Margin jualan adalah tolak 8% dengan purata 6.3% dalam subkategori. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 14.2%. Penilaian keuntungan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, boleh dilalui, tolak kosong perpuluhan lima mata. Bahagian syarikat dari segi bilangan kaki tangan dalam subkategori ialah 1.994%. Ini adalah 738% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Dan fakta ini menggambarkan ketidakseimbangan nilai pasaran saham syarikat. DraftKings Inc. sebaliknya ke arah penilaian semula. Jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja organisasi adalah sama dengan 6434000 dolar. Manakala bagi subkategori ialah 768000 ringgit. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi organisasi ialah 737.8%. Penilaian jumlah modal setiap pekerja berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori boleh dilalui kosong mata. Keuntungan syarikat bagi setiap pekerja adalah tolak 78.1 ribu dolar. Purata bagi subkategori ialah 19 dolar sen ribu. Dan perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 302%. Penilaian keuntungan setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, toilet, tolak kosong perpuluhan lima mata. Bahagian jueran bagi setiap pekerja individu organisasi ialah 981,000 dolar. Dalam subkategori 311,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 215%. Penilaian jualan bagi setiap pekerja berbanding dengan angka subkategori boleh dilalui tolak 0.5 mata. Kedudukan pendek ialah 5.8% berbanding purata subkategori 4.3%. Ini adalah penunjuk risiko squeeze singkat. Penunjuk RSI 14 menunjukkan tahap 57% bagi syarikat DraftKings Inc. Manakala bagi subkategori tahap RSI 14 adalah lebih kurang sama dengan 59% berpotensi, sekuriti subkategori dinilai dengan cara yang sama seperti saham DraftKings Inc. Penilaian saham sebenar syarikat adalah sekitar $36.89. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah lebih kurang $53.39. Perbezaan antara anggaran semasa dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 45%. Mari pergi ke jadual pesanan yang tersedia untuk semua orang, pautan kepadanya ada dalam ulasan yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi semua keputusan yang dibuat dalam musim tertentu oleh maklumat penilaian dan sistem rujukan guru, markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan terbuka, pautan dalam ulasan yang disematkan. Hasil daripada analisis Security DraftKings Inc. Sistem maklumat dan rujukan untuk penilaian stok guru, markets keputusan berikut dibuat. Pesanan jualan terbuka pada $36.90 sesaham. Tempahan dibuka kerana syarikat itu mempunyai rating yang agak rendah. Penilaian syarikat dijalankan menggunakan model penilaian indeks AKIM. Take profit ditetapkan pada 31.56. Stop loss ditetapkan pada 42.24. Sekiranya pesanan tidak ditutup oleh take profit atau stop loss, perjanjian itu akan ditutup secara automatik berdasarkan keputusan perdagangan pertukaran pada 17 Jun 2025 atau pada hari dagangan terakhir sebelum tarikh ini. Tikar, MCR pertama adalah pesanan belian utama. Video untuk pesanan utama telah pun diterbitkan di saluran ini. Apabila menutup mana-mana pesanan asas atau mengimbangi. Pesanan kedua ditutup secara automatik. Terima kasih semua kerana menonton hingga habis dan menggunakan sistem makluman Guru Markets.